Yang Berhormat Kota Baru, berikut saya mempersilakan Yang Berhormat Sempurna. Terima kasih dan Datuk Speaker memberi ruang untuk saya turut berbahas tentang rang undang-undang pada hari ini berhubung kait dengan kewarganegaraan. Perkara ini cukup penting kepada rakyat Malaysia yang datangnya daripada Sabah dan Sarawak. Kena perkara ini telah menimbulkan berbagai permasalahan yang timbul. Dan waktu itu saya ingat yang berhormat menteri pun tahu bila saya bertanya kepada yang berhormat, siapa yang mengeluarkan MM13? Adakah kerajaan negeri, adakah kerajaan persekutuan? Siapa yang keluarkan burung-burung? Adakah kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan? Bancian, tiga proses yang selalu kadang-kadang itu membolehkan sehingga rakyat Malaysia yang ada di situ diiktiraf ataupun tidak diiktiraf sebagai warga negara. Dan ada kelainan dia dengan tanah semenanjung. Kena kita di situ berhubung kait dengan uh, proses yang ada. Itu yang saya nyatakan bila Datuk Speaker nyatakan perundangan. Ya, Bila lihat menteri boleh berbahas tapi tidak ada yang boleh menyekat. Tak apa, tak jadi masalah. Jadi ini saya ni tanya sikit tentang undang-undang yang ada ini. Pertama, kalau kita melihat proses dia saja. Ya. Kena kita di parlimen ini ialah untuk menggubal undang-undang, memperbaiki undang-undang. Saya tidak ada masalah. Kena kita nak be very progressive dari segi perundangan supaya kita perbetulkan. Jangan yang tak berhak mendapat hak. Jangan yang berhak tak dapat hak. Ada di kawasan saya, di Sempurna, enam orang adik-beradik. Lima orang ada dia punya IC dia. Tapi satu orang, tak ada dia punya keterangan, tak tahu pasal apa sebab penjabatnya. Boleh kena kemungkinan pentadbiran-pentadbiran jabatan pendaftaran yang ada. Dan saya berharap usaha ini akan bukan hanya membabitkan dari segi pematuhan undang-undang. Datuk Speaker, 161E. Hurungan dua. No amendment shall be made to the constitution without the concurrence of the Yang Dipertuan Negeri of Sabah or Sarawak or each of the state of Sabah and Sarawak concern. Dan itu perlembagaan. Datuk Speaker dah tanya tadi itu peraturan standing order. Ikut peraturan. Oh, peraturan. Jadi saya ingat kita perlembagaan ini satu perkara yang the supreme. In Malaysia, the supreme is the constitution. Bukannya kabinet, bukannya eksekutif yang ada. Jadi saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri sama ada konsen pasal di sini disebutkan tentang bahawa no amendment shall be made to the constitution without the concurrence of the Yang di-Pertuan Negeri of the state. Itu yang saya tanya. Satu bab yang saya nakkan supaya perkara ini perlu kita ikut peraturan. Ada pindaan. Kita tak tak ada halangan untuk menyokong pindaan dilakukan tapi dari segi perundangan yang ada. Saya tak mau nanti hari ini undang-undang negara kita we bypass the law. Ya, yeah? MS63, perjanjian 63. Saya tak mau nanti besok pula perjanjian 63 the federal cabinet decided you amend that without consultation of the state government whether dewan Undangan negeri. TYT doesn't have the right. The chief minister doesn't have the right, but the state assembly. Dan saya ketua pembangkang di negeri ini. Dan ini yang saya nak akan supaya soalkan tentang perkara ini untuk membolehkan supaya perkara ini dapat kita perbaiki dari segi perjalanan penggubalan undang-undang di parlimen. It's not being political. I don't have any political motive. Yang penting kepada kita, be progressive. Kalau untuk kepentingan rakyat, kepentingan negara kita, kita akan sokong. Tak jadi masalah. Saya setuju dengan segambut tentang gender. Perkara gender ini penting. Kita tak boleh berdasarkan oleh kerana undang-undang yang ada cuma bila ibunya ataupun suaminya. How can a woman be pregnant without the husband? Macam mana kita nak iktirap? Tapi kadang-kadang teknologi AI yang baru ni ada implant. Tapi macam mana kita nak pastikan supaya the detail part of it? We have to be very meticulous. Supaya kita tak mau nanti perkara-perkara seperti yang berlaku illegal. Saya ni digelar PTI. Isu di Sabah. Kadang-kadang itu. Mak saya orang tidung. Mak dia. The mother is a tidung. Tun Sekaran punya mak tidung. Kalau Islam tidung. Kalau Kristian murud. You know, but yet, oh, lempar macam-macam fitnah. Dilahirkanlah di sini, lahirkan macam-macam. Timbala -macam. Menteri Pertahanan jadi PTI. Bekas Menteri Kanan jadi PTI. Macam mana? That's why I ask Menteri tadi itu, MM13, burung-burung, bancian. What does it mean? Pentadbiran. You have to make sure the pentadbiran, jabatan-jabatan yang terbabit tentang perkara ini penting. Kita tidak mahu melihat penyelewengan berlaku. Ya, oleh kerana ada interest di antara mana-mana pihak. Yang penting berhak. Kalau seumpama itu, anak ini dilahirkan, contohnya seperti ada isu tentang palau di Sabah. Stateless kids yang ada. Stateless kids ini daripada semenjak sebelum negara kita merdeka. Dah ada dah di Sabah itu. Dia ni dilahirkan palau ini kalau anda bahasa palau. Palau. Ini you know, orang laut tapi we cannot synchronize that supaya nama dia orang laut. Banyak orang laut. Dari Indonesia, dari Filipina taklah boleh semuanya kita rangkumkan, bundle it together as if this is the seafarer. But dia dah berada di situ sebelum pun merdeka. Sebelum kita membentuk Malaysia. Daripada 14 berapa tahun dah ada di situ. Dilahirkan di boat. Perahu. They don't go to the mainland. Tak ada registration, tak ada surat nikah dia. You know, This way yang penting kepada kita. Contohnya, kalau di kawasan bagi Muslim tak jadi masalah. Ya. Kena bilang kat nikah mesti ada tauliah dia. Tapi bagi pedalaman kumpulan dusun, kedasan, ini kita dapati di Keningau. Banyak orang murud. Pasal itu bila saya jadi ketua menteri, saya lakukan sesuatu perubahan yang tak pernah dilakukan. Mobile registration. Mantan ketua hakim negara, Tun Richard Melanjung. I organize dengan chief minister. Dia babitkan. Dan saya ingat Pago pun waktu itu bantu ya masa itu dia menteri dalam negeri ke untuk membolehkan supaya kita register asalkan dia layak ya waktu itu ya supaya kita tak mau dinai anak-anak kita tak boleh masuk universiti tak boleh masuk sekolah bayangkan saya sebutkan anak di sempurna ini enam orang yang lima orang tu masuk universiti yang lain yang satu ni tak boleh pasal apa it must be very thorough I went there, I asked, I said, please, can you process dia? Oh, bukan main, sampai sekarang tak dapat. Baru-baru ini saya bagi anugerah, dia form 6, dia anugerah, bagi bantuan sikit, rupanya tak boleh melanjutkan sampai ke universiti. But these are local boys. Jadi saya harap dari segi pentadbiran dia, ya, saya merayu kepada yang berhormat ya, tentang perkara ini kerana ini agak dekat dengan uh, uh, jiwa rakyat Malaysia yang berada di Sabah saya mohon pengesahan agar jaminan dapat diberikan tentang perkara-perkara yang saya sebutkan berhubung kait dengan kewarganegaraan ini dan saya setuju dengan gender perkara itu yang berhormat segambut ya yeah, that is very important cannot be biased di dunia kita bias nak kerja mesti ada wanita nak kerja mesti ada lelaki it must be respected. whether they are foreigners husband whether they are women the wife is a uh, foreigners Natural, sure, ya, yeah, that the children must have the right to become warga negara di negara kita. Tapi bab satu saya nak teliti automatic ini perlembagaan artikel satu lagi, ya, empat belas automatic. Ya ni saya bimbang datu yang berhormat Menteri, ya yeah, kadang-kadang bila kelahiran subject to Article 18 and marry any married woman whose husband is a citizen is entitled. In Ini yang dah saya sebutkan tadi. Tapi kelahiran secara otomatik kadang-kadang kita tak tahu. Anak-anak datang di situ dilahirkan. Ya, tak tahu dari Jerman ke, daripada Amerika ke, do they have the right just because they bonded. Unless they are after independent, before independent, that is different story. Jadi saya tekankan tentang Minta supaya jaminan daripada yang berhormat menteri supaya proses yang ada ini mematuhi perlembagaan negara kita ya satu bab dan yang satu bab tadi stateless, kids, stateless people yang ada palau itu juga merupakan di antara masyarakat yang mempunyai hak ya mungkin bukan lain menjadi apa ni kebimbangan dalam gelanggang politik ni kita nafikan tak ada sekolah mereka tak ada kerja they cannot have access to health They cannot have access to education. Dan kita boleh bawa segala pekerja daripada luar negara, Bangladesh lah, daripada India. They are here for more than 60 years as a labor force. If we are able to tap them dengan easy, masyarakat tenaga buruh yang ada, bukan mungkin oleh kena ada IC, dokumen yang ada. Ya, Dulu kita nak bagi masa kerajaan dulu, saya ingat PSS, nak bagi? Oh, kita biasa sila golong. Saya, saya minta supaya tangguhkan sementara sehingga kita dapat bawa itu menjadi satu perkara. Bukan tidak ada usaha, tapi saya uh, yang berhormat, Datuk Speaker, saya merayu sungguh supaya apa yang telah sebutkan ini akan mendapat perhatian daripada uh, yang berhormat Menteri. Terima kasih banyak.